tapi mungkin juga funfair haram ni wujud sebab deals antara orang funfair tu, penganjur funfair tu dengan pemilik kawasan tu sendiri. Berkemungkinan dekat situ. And macam kita pun yang mungkinlah, mungkin kita tak ada orang kata apa ni, penguatkuasaan dari segi undang-undang yang memang ketat dekat bahagian taman-taman hiburan macam ni. Sebab kalau kita pergi taman hiburan contoh macam Sunway Lagoon ke apa ni, water-water theme park, Bayu Lagoon, apa benda semua macam tu yang memang dekat tempat dia, itu memang kita tahu dia memang ada kelulusan apa semua, sebab tu dia boleh buat bangunan dekat situ dengan ride-ride semua macam tu. Tapi kalau yang datang sekejap-sekejap ni, kita tak tahu sekarang proses dia macam mana. Sebab macam kita, kalau kita tiba-tiba kita balik kampung tengok ada funfair, kita mesti nak pergi just because of kemeriahan dia. Tapi kalau nak katakan proses-proses macam mana dia boleh dapat tu, adakah pihak berkuasa tutup sebelah mata ataupun apa, macam kita tak nak cakap. Sebab kita sendiri pun tak tahu the process itself tu macam mana dia orang boleh dapat kelulusan at the first place. So mungkin benda tu, awareness yang patut kita tahulah. Macam contoh, mungkin lepas ni kita boleh tetapkan bahawa setiap penganjur-penganjur funfair ni, diorang kena letak lesen, permit whatsoever dekat pagar masuk tu. So kita tahu. Macam itulah.